Zaman kanak-kanak. Suni jenis lasak. Waktu kecil, pernah nak minta Kak Ayah nak panjat pokok. Ayah cakap, orang perempuan tak boleh panjat pokok. Orang lelaki je. No wonder lah macam sekarang ni, I more towards alatan-alatan permainan lelaki. So, my father perkenalkan, suka menembak ni, dia kata, why not you try? Sebab suka benda yang kasar-kasar kan? Dalam suka menembak ni, terlalu banyak benda yang particular about disiplin. Dari segi datang training, melakukan latihan, mendengar kata coach, mengikut kata coach. Disiplin is the main. Waktu mula-mula, tenang saya ikut, melirik air mata so macam, oh my god, saya dapat video Olympic. So, rasa tanggungjawab tu, so cuba buat sesempurna yang boleh. Saya, Nusriani binti Muhammad Taibi, wakil Malaysia dalam sukan menembak.